Kuat sikit boleh? Kuatlah kita dengar. Kuni. Muhammad. Apa? Muhammad apa? Muhammad. Ha? Muhammad. Muhammad apa? Kuais. Kuais apa? Kuni. Kuais apa? Kuni. Sebut kuais Kuni. Kuais Kuni. Okey. Okey, okey. Mula. Kosing, malu malu tak bi. Kosing, Abdullah, Ibrahim, Fatimah, Zainab, Umi, Kasur, Siti, Rukayah. Semula. Salah. Nyanyi balik. Semula. Salah tu nyanyi. Cepat. Burung. Kakak. Tua. Hingga. Hingga. Dela. Nenek. Sudah. Tua. Giginya. Hingga. Abis. Hingga. Abis. Dua. Uang. Lecung. Ya, apa? Minta malat. Abi, kerina boleh? Tak boleh. Ah, minta malat. Abi, kerina boleh? Abi, nak aiskrim satu boleh? Gitu. Boleh. Mula. Abi, ini geling tak boleh? Boleh. Boleh. Nah.